Alhamdulillah saudara ini episod uh, seterusnya bersama dengan iaitu tetamu undangan saya dalam rancangan Cakap Masjid. Rancangan Cakap Masjid ini adalah sebuah rancangan membantu Masjid Alamin dan kita pun dah berada di episod yang keberapa ni ya. Episod ke 21. Ah uh, kita oh. kesemuanya ustaz ada episod a uh, 22 episod ustaz. Oh. Uh, yang ini episod yang ke-21 sebab jangan cakap masjid ni daripada hari Isnin sampai Jumaat. hujung oh. minggunya direhatkan. Yeah, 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 kemudian yeah. sambung lagi Isnin hingga Jumaat sampailah di penghujung Ramadan. Insya-Allah alhamdulillah. Jadi selamat datang sekali lagi <coughs> kita ucapkan kepada yang berbahagia uh, Ustaz Ahmad Dahari yang uh, seronoklah kita duduk berbincang eh, berbual mendengar penjelasan daripada ustaz tentang saya suka tanya soalan-soalan ustaz macam-macam soalan saya tanya ya ya bagus <laughs> dari bagus dari satu topik ke topik yang lain ya, ya. Uh, sebabnya saya pasti soalan-soalan saya ini juga yang ingin diketahui oleh uh, yang menonton ya, ya? Betul -betul. jadi hari ini um, kita berkumpul sekali lagi uh, Di mana saya nak tanya beberapa soalan lagi mm -hmm. uh, Dalam bulan Ramadhan ni lah ya? yeah. Jadi sekarang uh, Ustaz uh, Bulan Ramadhan ni nak meninggalkan kita yeah. Nak mengucapkan selamat tinggal Allah. Kita akan menyambut syawal Kan? persoalan dia ustaz perlukah kita gembira sebabnya katanya oh kita alhamdulillah sudah uh, dapat ya yeah, uh, hari kemenangan pada yeah. bulan jawal jadi bila kita menang tu kita harus rai yeah. ataupun patutkah kita bersedih kerana bulan ramadan ni adalah uh, bulan Allah ya yeah? yeah. banyak ganjaran Allah berikan di bulan Ramadan sekarang ni bila masuk bulan-bulan yang lain uh, tidak mungkin kalau kita umurnya panjang uh, dapatlah jumpa yeah. kalau umurnya pendek tidak dapat jumpa Ramadan seterusnya bagaimana benar sekali ya eh? Uh, tentang uh, merayakan hari raya ya apakah kita mesti bergembira atau bersedih untuk ini saya jawab pertama sekali kalau kita ikut ke salih bussoleh mananya hamba Allah yang saleh-salehin uh -huh. kalau Ramadan mau berakhir seperti ini mereka sedih nah kenapa sedih sebab mereka tahu nilai-nilai mulia bulan Ramadan ini ya yang tidak terhingga pahala dan sebagainya seperti apa namanya amal wajib dibuat pahalanya 70 kali ganda hmm. amal sunat yang dibuat pahalanya dapat pahala wajib keluar biasa itu ya. Hmm. Kemudian baca Quran satu huruf mendapat 10 pahala oh. dan lain lain sebagainya. Hmm. Kemudian manakala Ramadan itu nak berakhir. Apalagi Ramadan habis, maka segala keistimewaan-keistimewaan yang ada pada Ramadan juga akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang menjadikan mereka sedih. Kemudian yang kedua macam yang tadi kisah bilang ya. Mungkin-mungkin ini Ramadan penghabisan, apakah aku dapat bertemu Ramadan berikutnya? Mm. Ini mereka menjadi satu pikirannya. Jadi situ mereka sedih terus itu. Nah, kemudian bab gembira. gembira dalam kita meraihkan hari raya ini mesti ada dia punya motif. Jangan mm. gembira gembira tak tentu pasal. Gembira pasal apa Ustaz? Yeay, tak apa tak perlu puasa. Ah, <laughs> itu tadi masalahnya itu ya. <laughs> Jadi gembira itu ada motifnya, ada tentu sebab apa? kita meraihkan hari raya ini bukan hanya berpesta pora, hmm. ya, bersukaria, tapi ada diiringi dengan unsur-unsur ketauhidan kepada Allah. Oleh karena itu kata Allah, walituk milul iddata walitukabir Kamu, se kamu sempurnakan bilangan-bilangan Ramadan itu harinya maksudnya. Kemudian setelah itu baru kamu bertakbir. Hmm. Allahu Akbar. Jadi kita menyebutkan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini maknanya apa? Ini adalah ibadah. Hmm. Jadi manakala ibadah jangan dicemari dengan hal-hal yang boleh merusak ibadah itu sendiri. Nah. Jadi kegembiraan kita itu di mana? Kadang-kadang kita gembira tadi macam yang kasih bilang mungkin oh tahun ini aku dapat baju baru, kasut baru, songkok baru dan baru-baru lainnya. Hmm. Itu faktor gembira. Itu bukan caranya. Yang menyebabkan kita gembira itu ialah kita menjadi atau kita kembali menjadi manusia baru. Sebab Nabi bilang, barang siapa yang berpuasa kerana imannya kepada Allah, kerana kesungguhannya, maka dengan demikian kata Rasulullah Allah membersihkan dosanya sebersih-bersihnya, jadilah ia seperti anak yang baru dilahirkan daripada perut ibunya. Jadi ini maksudnya, ini katakan Enel Fitri, kembali kepada fitrah. Di situlah letak kegembiraan kita itu. Walaupun umpamanya kita tak punya baju baru, tak punya kasut baru, dan juga tidak semeriah seperti kita meraihkan hari-hari yang berlalu ya disebabkan COVID ni, ya. itu tidak menjadi satu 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 kerugian ya. Yang, yang penting sekali, adakah ibadah kita tu diterima oleh Allah subhanahu wa taala dan dosa kita tu diampunkan oleh Allah sehingga kita menjadi manusia baru. Kalau itu baru dah lho. Wajar kita bergembira. Kalau tidak, cuba kita perhatikan. Oh, sebulan sudah beraku berpuasa. Tapi apa yang kamu buat dalam sebulan itu? Mm -hmm. Jangan jangan hanya menghitung-hitung hari. Nah, ini tadi ya? Mm -hmm. Menghitung-hitung hari. Oh, ini hari puasa saya sekian. Oh, ini hari sekian. Oh, ini hari besar, hari raya Thanksgiving. Mm -hmm. Tapi pada masa yang sama, dia tidak pernah menghitung apa isi hari-hari bulan Ramadan itu. Mm -hmm. Oleh karena itu kita menghitung hari juga adalah menghitung isi. Jangan jangan nanti isinya kosong. Sebab Nabi juga bilang, apa kata Nabi? Kam min sa'imin laisa lahu min siyamihi illa atas. Berapa banyak orang yang berpuasa kata Allah, tapi dia tidak mendapat apa-apa dari puasanya itu. Yang dia dapat haus, lapar, lapar haus, itu saja dapatnya. Bermakna apa? Dia hanya menghitung harinya tapi dia tidak menghitung isinya. Sekarang kita ni kan zaman dunia sekarang ini kan zaman kissing ya. Orang sibuk dengan lapis saja. Macam handphone bapaknya kan. Yeah. Kita sibuk dengan kisingnya saja. Ya. Termasuk juga kita kita lah tak, tak orang lain ya. Kadang-kadang hmm. kita sanggup beli wallet itu hmm. sampai harganya lima enam ratus ya. ustaz. Ya. Tapi isi isi walletnya dua ringgit. Ya. <laughs> <laughs> ini ini satu penyakit ini ya. Yeah. Terlalu menonjol-nonjolkan hal yang demikian. Kita juga itu memegah-megahkan kunun-kununnya hari raya. Padahal tidak ada nilai-nilainya dalam dia berpuasa. Oleh karena itu kita wajar meraihkan hari raya itu kerana kita tadi menang dalam memperjuangkan sebulan Ramadan kemudian kita dapat memenuhi hari-hari Ramadan itu dengan amal saleh kemudian sampai lah berakhir maka kita lihat yang kisah. ya habis Ramadan sebut apa habis Ramadan ya, habis bulan Ramadan, Ramadan bulan bulan Syawal Ah, dia bukan Syawal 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 ah, kalau Syawal tu ada di sewel tu <laughs> jadi nak kena sebut eh Syawal Ramadhan Ramadan Syawal Syawal, eh? Ramadan, ha, syawal. syawal. syawal okay. tapi kita biasa itu kadang-kadang kita cakap macam itu pun orang pun ketawa kan kita kan Iya yeah, yeah. iya. ini bulan Syawal alah okay, dia macam ustaz kamu hmm. apa orang Arab <laughs> okey jadi Syawal itu artinya apa peningkatan ah. maksudnya apa begitu habis Ramadan Nampaklah peningkatan-peningkatan ibadah orang yang berpuasa ramadhan itu, dan itu juga salah satu di antara ciri-ciri tanda-tanda ibadah diterima Allah Taala. Di mana nampak setelah ramadhan itu berlalu, nampaklah secara signifikan. ya. Kalau tadi kesabarannya di bulan ramadan kelihatan, di luar bulan ramadan lagi nampak. Ah ha, ya, contoh gini kata Rasulullah kalau kamu dalam keadaan berpuasa, kamu dimaki orang, dimarah orang, dihardik orang. Kata Rasulullah, jangan kamu balas. Cukup kamu bilang apa? Ini saim. Bilangkan aku berpuas, berpuasa. Maksudnya apa itu? Kalau artinya dalam suasana kamu lapar, haus, boleh menahan marah, sepatutnya dalam keadaan kenyang lagi hmm. boleh kan yeah. ha jadi setelah kita nak lihat adakah dia meningkat ibadahnya hmm. baca Qurannya semakin rajin hmm. salat sunatnya semakin rajin hmm. itu nampaklah tanda-tanda yang ibadahnya itu betul-betul diterima di sisi Allah di bulan ya yeah. tapi ustaz bila tengah marah ni ustaz hmm. orang marah-marah orang maki hamun kan uh, tapi ada juga bisikan-bisikan syaitan ustaz nah. eh kamu ni ah dia maki hamun kamu kamu diam hmm. kamu ni bodoh hmm. uh, macam mana ustaz Ya tadi itu kan sudah sebut Allah Taala wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Uh -huh. Jangan kamu ikut syaitan itu syaitan. syaitan. <laughs> ha. Tapi kadang -kadang, boleh tak eh hey, kamu syaitan <laughs> ya? mengasut. <laughs> Tapi kadang-kadang kita bilang syaitan, kadang-kadang kita pun syaitan juga yeah. ini masalah. <laughs> jadi uh, setan bertemu setannya uh, jadi hati-hatilah ya hati -hati. kalau boleh sabar ya sabar, sabar. tingkatkan kesabaran hmm. apukan yasabiru itu sabar kamu itu ditingkatkan lebih-lebih lagi kita sekarang ni kan hmm. dalam suasana covid ini yeah. ya pekerjaan barangkali terjejas pendapatan terjejas dan lain-lain terjajas. apa apa obatnya ni hmm. memekik kita menjadi tak mungkin tanamkan kesabar kesabaran, kesabaran. insyaallah Ustaz sabar-sabar tapi cakap senang. Betul. Allah Taala pun mengakui itu. Sabar itu mudah diingat, mudah dicakap tapi sulit nak dipraktikkan. Itu betul. Allah sebut makanya pahala yang paling besar di antara amal bukan salat, bukan zakat, bukan puasa ya, tapi sabar. So, Allah ah, kata ya inna allazina ashabaru ajruhum hisab. Sesungguhnya ganjaran pahala bagi orang sabar itu kata Allah tak terhitung. Oh. Ha. Tapi dia perkara yang oh. berat. Ya, betul. Nah, berat kan. Senang-senang nak cakap nah, tapi susah nak, cakap nak buat. Nah. Ya, ya itu. <laughs> sabar dengan isteri tu lagi satu tu. Ha, <laughs> eh. Bila isteri, "Abang, ini apa ni? ya kamu ni. Sabar, sabar ya." <laughs> Jangan menjawab ya. <laughs> <laughs> eh, aku bukan takut sama isteri, aku sabar orangnya. <laughs> Begitu. Bukan, <laughs> bukan tak berani. Tak berani. Nah, tapi isteri lagi berani. <laughs> Jadi, wah satu saya rasa ilmu perkongsian yang baik ya sabar itu uh, pahalanya lebih lebih baik lah, eh. lebih ha, banyak lebih lagi banyak, lah. Ya. ya supaya kita sentiasa bersabar ya. dan bukan bermakna kita sabar tu kita orang bodoh, eh. ya. kita ditindas, dipijak tidak kita berserah kepada Allah uh, supaya orang itu uh, yang jahat terhadap kita akan berubah. Hmm. Ya? Jadi orang sabar tu bukan macam tadi macam kas bilang bodoh itu orang bijak. bijak ya. ya. Untuk apa? apa namanya istilahnya? melawan orang gila istilahnya kan. Mm. Apa kita dapat melawan orang gila. Mm. Benar sekali ya. Yeah. Jadi ustaz, uh, sekarang ni pula uh, kita dah pun nak masuk bulan uh, dah, dah bulan Syawal. Ni Syawal eh. Syawal Syawal allah eh? yeah. <laughs> yeah. Dah dah kena sebut tentu eh. Yeah. <laughs> Jadi uh, ada tak mungkin uh, puasa enam ni ustaz? Mm. Ya, bagaimana nak melaksanakan puasa enam? Apakah ganjaran ataupun uh, kebaikan oh. puasa enam ni? Ya. Yeah. Baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan man sama Ramadana summa itba'a sita min syawwalin kana kase muddahar. Maknanya kata Rasulullah barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan nah selesai ya kemudian setelah itu diiringinya pula diikuti nya pula dengan puasa 6 hari di bulan Syawal kata Nabi orang ini seperti berpuasa sepanjang tahunnya. Huh. Subhanallah. Huh. Nah, oh, sepanjang tahun ni? Nah, cuman bagaimana cara untuk kita melaksanakan puasa Syawal ini? Nah. Biasanya ini orang perempuan dia enggak penuh puasa Ramadan. Dia ada unzur kan. Yeah. Jadi ada orang bertanya kepada kita, bagaimana kalau kita qada gabung dengan sunat? Mm. Nah, sengaja aku puasa qada dan sunat Syawal. Mm. Artinya satu niat dua perbuatan adakah ini dibenarkan nah ini ikhtilaf ulama ulama berbeda pendapat tapi ada juga jumhur ulama mengatakan boleh bagi perempuan yang mengqada sekaligus dia melaksanakan salat ah, melaksanakan puasa sunat boleh oh nah boleh ya jadi bagus ya Mem mempermudahkan. Iya ya, iya. Uh, iya. Jadi uh, ini adalah uh, satu perkara yang juga pernah di dikatakan oleh ulama-ulama mm -hmm. bahawasanya ia boleh dilakukan. Bolehkan dia? Jadi kalau uh, puasa pada hari pertama bulan Syawal ya mm -hmm. eh, tidak dibenarkan ustaz. Yeah, ya enggak enggak. Uh, dan uh, selepas itu baru boleh yeah. uh, puasa apa ni sunat 6 yeah. hari yeah. tapi dia berturut-turut ataupun boleh dipecahkan harinya. Uh, dia tak semestinya betul-betul. Yang penting cukup jumlahnya enam hari. Ah. Jangan terkeluar pada bulan syawal itulah. Hmm. Nah, kalau betul-betul itu bagus. Ya. Tapi ya kadang-kadang kalau betul-betul sekalipun, jika ada tamu datang, tamu yang penting lah ya. Uh, kalau boleh janganlah kita berpuasa waktu itu. Sebab menghormati tamu itu hukumnya juga wajib. Yeah. Ya. La yu'minu ahadukum hatta yukin maddaif. Usulah, tidak sempurna iman kamu hmm. jika kamu tidak menghormati tamu. Hmm. Ya. Jadi... Tapi tamu itu, pastikan tamu yang bernama istilah tamu, mm -hmm. jangan pula jiran sebelah datang, Assalamualaikum, Assalamualaikum, tiap hari bila nak puasa. <laughs> Setiap hari datang ya, nah. selepas Ramadan banyak pula gosipnya ya. <laughs> Jadi yeah. yang kaitkan tamu itu, banyak. mungkin tamu yang datang dari jauh, mm -hmm. yang memang dia sengaja dan bersungguh-sungguh untuk nak bersilaturahmi dengan kita, mm -hmm. Nah, kalau kita sedang puasa, kita batalkan puasa itu. Uh. Ya, ya. Uh, ada baiknya lah yeah, yeah. Uh, yeah, yeah. Uh, kalau kita kunjung rumah orang oh uh, sorry tak payah tak payah saya puasa hari ni macam nah. mana ustaz sebab ada kali seperti itu tuan yeah, rumah benar. sudah masak banyak-banyak kan -banyak yeah, yeah. oh saya berpuasa hmm. itu yang tadi yang kurang-kurang yeah. praktis itu ya yeah. terkecuali pula kita tamu datang pukul 5 petang ya yeah. mm. sedangkan berbuka pukul 7 mm. nah itu kalau boleh eksius kan lah ya yeah. hanya tinggal 2 jam kan uh -huh. tapi kalau dari awal dia boleh tahu oh besok ini hari hari bulan ini aku mau datang kita pula kuren-kuren sudah ada plan kan untuk puasa uh -huh. undurkan puasa itu uh -huh. nah. Walaupun bagaimanapun, yang pun tuan rumah, walaupun puasa, tapi tamu yang datang tu dengan cara tuan rumah tak makan, kan agak kekok kan? ya? Yeah, yeah. Kurang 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 nice lah kata orang Jawa. Mm, mm, mm. Jadi uh, kalau boleh elakkanlah ya. Elakkan ya. Uh, kalau bisa uh, see, saya pun dah berbahasa Indonesia, yeah, Ustaz ya, bisa. Yeah, bisa, <laughs> bisa, dia bisa diatur. <laughs> kalau bisa <laughs> ya, kalau puasa enam tu duduk di rumah aja. Yeah. Ya, enggak perlu kunjung-kunjung ya ustaz. Betul ya. betul. betul, ya. betul ya. Jadi uh, okey, uh, ini bulan uh, Syawal, nih, Ustaz ya. Syawal. Uh, yeah. Jadi Uh, kita pun dah uh, Ramadhan pun uh, Akan berlalu Insya Allah. Sekarang dah masuk Bulan uh, Syawal ni hmm. Dan uh, Apakah mungkin uh, Kita orang Singapura ni ustaz ya? Khususnya lah hmm. yeah. Kalau meraihkan Syawal ni Sampai sebulan ustaz <laughs> uh, Jadi sebenarnya Berapa hari Kita patut beraya ustaz Ya nak kira kan harinya tiga eh. hari cukup lah Tiga. <laughs> Tapi macam yang tadi Kit bilang kita suasana Singapura ni dengan kerjanya dengan masanya. Hmm. Oleh karena itu sampai kadang-kadang kita tengok sampai sebulan. Sebenarnya bukan sebulan sebenarnya hmm. dia hanya tepat pada ujung bulan atau tengah bulan dia boleh berkunjung. Jadi kita nampak macam sebulan. Uh. Padahal kita nampak itu bukan orang yang sama orang yang lain kan? Iya yeah, iya. Yeah. Jadi untuk itu tak jadi masalah lah ya. Iya. Yeah. Walaupun bukan sebulan namanya itu tapi uh, mungkin dia datang di ujung bulan hmm. atau di pertengahan bulan je kita nampak seperti itu. Sebab sebab kenapa saya tanya soalan ni? Hmm. Sebab ada keluarga ni hmm. dia mempunyai suami, hmm. suaminya yang malas nak berkunjung ustaz. Hmm. Ya malas nak bercampur dengan orang. Jadi dia gunakan Islam, katanya eh uh, Syawal ni satu hari aja. Hmm. Ha, lepas tu dah tak ada keluar lagi, dah tak ada hari raya dah. Dia gunakan itu. Jadi apa nasihat ustaz kepada para suami? Lazimnya yang malas itu suami ustaz. Ini ini, <laughs> ini namanya suami sewel tadi. <laughs> <laughs> Sepatutnya uh. suami ini dia sebagai pembimbing, hmm. penuntun dalam rumah tangga. Dia menggalakkanlah untuk hal-hal yang baik ya. Hmm. Tapi macam yang kasih bilang juga kadang-kadang suami kasihan kadang-kadang istri nak berhari raya pergi ke rumah mak. Eh, ya. tak maulah, lah. je jelah pergi. Ya, ya, ya. Aku nak tidur, aku capek sebagainya. Ya. Kalau boleh tidur tu di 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 diundurkan, capek tu dihilangkan. Demi hmm. demi ya. Hmm. Demi meraikan kebersamaan. Hmm. Ya. Yang punya suami, umpamanya istri pergi berkunjung berhari raya, suami tak ikut, terkecuali suami dah meninggal lain <laughs> lah ya. Ya, ya. Ini kadang-kadang ditanya orang, suami mana? Nak jawab apa ya? Iya. Hah? <laughs> ha? Tak tahulah. Nak jawab tidur Ketiduran Kan enak kan nah, <laughs> Jadi itu Jadi saya lah kepada seorang suami, suami Jadilah suami yang bijak Jadilah suami yang penyantun Nabi pun sebut Sebaik-baiknya seseorang itu Ialah orang yang baik dengan keluarganya Kata Nabi hmm. aku yang paling terbaik dengan keluarga aku Jadi kita contoh oleh itu Sikit-sikit kita contohi Akhlak Rasulullah SAW Rasulullah. Kalau tak boleh semua Jangan tinggalkan semua hmm. Berlatih kita hmm. Mengikuti sunnah-sunnah Nabi itu hmm. Jadi Ustaz um, Kita dah tinggalkan Ramadan. Hmm. Di bulan Ramadan ni mungkin ada yang uh, berebut ya pahala untuk uh, melakukan uh, segala-galanya sebagai satu keluarga. Hmm. Kalau berbuka puasa beramai-ramai iftarnya hmm. dengan keluarga. Hmm. Kalau solat tu ya nak-nak solat Maghrib tu hmm. beramai-ramai. Hmm. Solat Isya adanya tarawih di rumah beramai-ramai. Hmm. Selepas Ramadan semua hilang Ustaz, eh. <laughs> Makan sendiri yeah. ya. Yeah. Uh, yeah. Kemudian solatnya sendiri. Yeah. Jadi bagaimana kita nak terus istiqamah Ustaz? Ha. ha. Benar ni ya. Kalau bulan Ramadhan ini anak-anak, anak kecil orang tua, kalau tanya jam berapa maksudnya waktu maghrib, hmm. semua hafal tu, jam tujuh sembilan minit. Ya, ya ingat. Tapi habis Ramadan nanti kalau tanya, uh, kisi maghrib jam berapa? Oh, yeah. Kalau tak silap pukul sembilan lah. <laughs> Jauh terus. Sebab apa? Sebab tidak lagi dalam agendanya kan. Yeah. Kalau macam Ramadan kan sengaja tunggu tengok itu gerak jarum jam, jam tu kan. <laughs> Jadi dia paham dia hafal ya. Tapi habis ya. Yeah. Ramadan ini. Nah, doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Apa kata Nabi? Uh, supaya dalam ibadah ni istiqamah. Mm -hmm. Ya. Yeah. Wa iznami min mujibatin nadamah qadasa elakkan kami daripada penyesalan dan berikan kami untuk keistiqamahan mm -hmm. ya istiqamah itu sangat penting ya sebab nabi kata amal pun sedikit tapi kalau istiqamah itu lebih baik daripada amal yang banyak hanya sekali ini yang kadang-kadang takut Ramadan ni kiamul lail wah jam 2 pagi dah bangun Sengaja pergi masjid kadang-kadang yeah. masjid tak adakan kiamul lail marah-marah kenapa tidak ada boh <laughs> semangat semangat dilala dia dilala dia yeah. <laughs> tapi habis Ramadan Ah ini saya katakan tadi. Syawalnya enggak ada. Yeah. Tak nampak peningkatan itu. Mm -hmm. Nah inilah kadang-kadang yang kita harus perbaiki diri kita masing-masing lah ya. Supaya jangan ibadah ini kita jadikan satu adat. Dia ibadat, ya bukan adat. Mm -hmm. Ya. Makanya saya di mana-mana saya bilang Memahamkan Ramadan ini jangan hanya sebagai adat. Ramadan puasa, puasa Ramadan. Hanya itu, itu adat ya. Hmm. Kita mesti nak mengetahui tentang kelebihan-kelebihan Ramadan itu sendiri. Dengan kita tahu kelebihan itu, di sana akan timbullah semangat kita. Tapi kalau kita tidak tahu, bagaikan anak-anak yang tidak mengerti permata lah kan. Nah, jadi, mesti kita nak pahamkan. Maknanya apa? Ilmu tentang ilmu ni kalau boleh saya ingatkan habis kita menuntut habis kita puasa ni hmm. majlis-majlis ilmu, majlis ta'lim ta tu hadirlah penuhlah. Penuhi masjid seperti kita memenuhi masjid bulan Ramadan ini. Ya. Yeah. Yeah. Itu penting. Jadi ya betul Ustaz. Ada galanya saya tengok uh, masjid ni berusaha macam-macam nah. acara. Sekarang ni online Ustaz. Nah, online. Ya, tapi onlinenya tidak mempunyai ramai yang menonton. Hmm. Ya sebabnya ada on kelas-kelas online ni uh, percuma tapi yang menuntun ni boleh kira berapa ustaz yang menuntun ya dan kata ustaz betul lah kita harus sama-sama um, uh, meningkatkan ya. Ya, uh, ya sebab Syawal tu untuk tingkatkan daripada ya. Ramadan tu kita sambung dan terus istiqamah ya ustaz ya. alhamdulillah jadi uh, sebelum kita akhiri um, rancangan cakap masjid ini ya, ya. mungkin ustaz uh, sebelum tu uh, ada apa-apa yang ustaz nak tambah lagi uh, tentang akhir-akhir Ramadan ni hmm. Okey, sebagaimana yang sering kita sebut bahawa kita termasuk insan hamba Allah yang beruntung. Hmm. Apa dia? Pertama sekali Allah kasih kita peluang hidup untuk dapat meraihkan Ramadan tahun 2021. Hal ini tentunya tidak didapati semua orang. Hmm. Ada orang yang meninggal, ada yang sakit. Sementara kita Alhamdulillah. Kadang-kadang kita tengok yang meninggal itu umurnya baru 46 tahun. Sedangkan kita yang tengok itu 64 <laughs> Sepatutnya kita yang meninggal dulu kan. Tapi yeah. Nyatanya Allah kasih kita peluang hidup. Ini syukuri. Iya. Yeah. Ya, yeah, ya. Yeah. Kemudian uh, untuk kita apa namanya mensyukuri juga saya katakan tadi termasuklah kita warga Singapura alhamdulillah di mana kita di Singapura ini walaupun Covid melanda dunia. Iya. Yeah. Tapi negara kita Singapura tidaklah seteruk mana-mana negara. Ini juga satu rahmat nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang harus kita syukuri. Mm -hmm. Kemudian selanjutnya raikanlah hari kemenangan hari Idul Fitri mm. dengan penuh keimanan juga dengan penuh ketata ke tertiban. Saya masukkan tata tertib begini, kesia. Ya. Ini mungkin barangkali tidak disenangi, tapi tapak saya saya sampaikan juga. Mm. Kita berkunjung disuruh. Kita yang datang tamu yang datang membawa rahmat. Sementara yang punya rumah menerima rahmat kan begitu. Mm. Jadi yeah. rahmat datang, rahmat menanti. Itu yang harus kita jadikan target. Jangan pula nanti kita datang ke rumah orang Bukan mendatangkan rahmat Tapi mendatangkan marah orang Kenapa? Ini minta maaf ya Bagi atuk nenek yang bawa cucu berkunjung ke rumah seseorang Silakan Bagi anak, bagi ibu bapak yang berkunjung ke rumah orang bawa anak Silakan Tapi pastikan ada peraturan Ya, Jangan nanti sampai anak-anak kita tuh di rumah orang Contohnya kan mungkin ada orang tuh baru beri Baru-baru -ber beli karpet baru, Fatohi ya. apa yeah. oh. oh. Fatohi. Ya. Barangkali itu sudah lama dikumpulkannya uang untuk beli. Sehingga dia dapatlah beli dengan hmm. harga yang mahal, dengan berupa yang cantik. Tahu-tahu anak kita atau cucu kita makan di rumah orang tersebut dengan tumpah air, lah, tumpah kuah lontong. Lah. Macam mana yang punya rumah? Sakit hati tak? Ya. Yeah. Ah, yeah. Jadi ini, saya bilang tak orang, tak kita. Hmm. Ya. Yeah? Jadi ini harus kita jaga. Yang tadi kununnya kata penyermah aku nak dapatkan rahmat, tahun-tahun dia dapat laknat jadinya. Yeah. Jadi menyinggung perasaan orang menyakit. Ini nampaknya simple ya, yeah. tapi bermakna. Kita mm. jaga. Kadang-kadang anak kita ya dengan, dengan ikut cara kita barangkali tidak peduli dengan anak-anak, sehingga anak-anak kita itu pergi ke rumah orang pun tak ada tertib. Yeah. Ini saya rasa tak baik. Kadang-kadang ada barang-barang orang yang berharga, yang kecil-kecil, datang anak kita ambil, lempar, pecah. Ya Allah. Ini tolong jagalah. Akhlak ya. Ya benar sekali ya kadang-kadang anak tu tidak diawasi tiba-tiba yeah. masuk dalam bilik orang ya yeah, banyak <laughs> panjat katanya <laughs> lompat macam trampolin ustaz ya, ya. Iya, itu ya wah oh, ibu ini ya, best ibu ya ha. jadi tuan rumah kelihatan mau menegur ha. takut nanti ada ya. uh, apa ni ya. kecil hati ya tapi yang punya rumah sudah senyum harimau lah ya <laughs> senyum harimau eh harimau ya uh, ha. jadi saudara uh, rancangan cakap masjid ini adalah sebuah rancangan kita duduk bersimbang uh, saya tanya macam-macam soalan pada ustaz-ustaz undangan dan alhamdulillah uh, dah pun di uh, kita sampai hampir di penghujungnya uh, demi menyokong Masjid Al-Amin ya. Uh, ini sumbangan anda masih boleh diteruskan walaupun dah selepas Ramadan selepas Syawal yeah. sebab masjid ada matlamat untuk mengumpul lebih kurang 3 juta yeah. uh, dolar. jadi semoga tercapai uh, hasrat Masjid Al-Amin di Teluk Belanga untuk uh, mendapatkanlah eh, jumlah wang yang dihasrat uh, hasratkan dihajatkan itu. Macam Dan apa? antaranya uh, seperti anda lihatlah eh, untuk wakaf bumbung, wakaf bilik darjah, wakaf sistem audio, CCTV wakaf sistem tenaga elektrik, hmm. wakaf dewan solat. Hmm. Wah, banyak wakaf ni Ustaz. Yeah, yeah, Jadi yeah. kirakan kalau kita berwakaf dekat masjid ni, walaupun kita sudah mati, ini pahala berjalan terus. Ah, oh, inilah yang paling terbaik sebenarnya. Uh. Sebab manakala kata Nabi, kita mati, kita pasti mati ya. Iya. Yeah. Putus segala-galanya. Ida mata bunu Adam in amalu putus segala-galanya. Ila min thalasin, terkecuali tiga. Yang pertama sekali disebut Nabi Sadaqatun jariyat mm -hmm. Sadaqah artinya Sadaqah yang pahalanya Telah mengalir mm -hmm. Mengalir mana ya pak Masa hidup dan sesudah mati kita Pahala itu akan kita dapati mm -hmm. Saya rasa ini satu peluang yang mesti kita buat lah ya mm -hmm. Sebab kalau kita mati Siapa nak memberudikan kita lagi mm -hmm. Walaupun merangkali anak Anak-anak Tapi belum tentu anak ini boleh Mendoakan kita pada setiap waktu Iya yeah, betul Nah kalau pula si, si istri meninggal Harapkan suami doa Tak ada harapan So, suami doa, ya izinkan abang ya. Eh, itu aja. Ha. Ya. Paling, paling kemudian kadang-kadang kalau mengharapkan suami-suami ini barangkali tak tak mungkinlah, ya. hmm. atau siapapun tak mungkin kita harapkan. Kita harapkan, makanya di saat kita boleh berbuat, kita buatlah. Hmm. Macam tadi masjid ni, kalau ibaratkan air, ya, walaupun dia tidak deras jatuhnya, tapi hmm. dia pasti jatuh walaupun sebesar lubang jarum kata orang, tapi hmm. pasti ya. Jadi amal so amal jariah ini inilah dia masjid inilah ya satu peluang yang paling besar bagi kita jangan nanti ya ada kadang-kadang setengah orang ni ya uangnya ada disimpan dihitung dihitung disimpan tidak dimakan tidak diminum malah tidak diinfakkan lah lah simpan simpan ujung-ujung dia pula kena simpan ya. nah mana kalau dia kena simpan simpanan dia dikeluarkan oleh orang orang enjoy dengan apa yang disimpan sementara dia hanya merugikan diri dia. Dan merugikan masa-masa dia Padahal masa dia boleh berbuat seperti dia berbuat, tapi tentera dia datang sifat kedekutlah itu bisikan syaitan. Apa kata Nabi tasadakot almar'i tazid, tazid bil omri watad pahumatisu. Sedakah yang kamu beri itu dapat menambah umur? Kemudian kata Rasulullah sedakah yang kamu berikan itu dapat mengelakkan kamu daripada mati yang tidak baik. Apa maksud mati tak baik ini? Kadang-kadang ada orang sebelum mati nak usah mentalik ya. Mm -hmm. Dia betakak betarak di hospital berbulan-bulan. Bayar tu, bayar ni, bayar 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 bil, bil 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 terus. Kemudian dah habis uang bayar bil, dia pun mati. Mm -hmm. ah, ini namanya mati yang tidak baik. Sehingga duitnya tadi itu tidak digunakan untuk kefaedahan amal dia, hanya bayar bil terus habis mati. Mm -hmm. Nah ini kita elakkan, mm -hmm. ya elakkan ini agar kita mati kita baik sakit kita tak seberapa mungkin mati dalam sujud apalagi dia bangun masjid ya dimatikanlah taala dalam keadaan bersujud ya kena hasil infak sedekah dia untuk membangun rumah Allah Allah pilih kematian dia mati yang terbaik yang disebut dengan husnul khatimah wah itu semua orang nak kejar tuh eh? ya ha. mati dalam keadaan husnul khatimah insyaallah insyaallah jadi ya uh, kita pun dah sampai di penghujung rancangan sebelum itu saya nak tanya dengan ustazlah eh? mm -mm. ustaz yang tu suara ustaz kan dan darjat yang tinggi. Ah untuk ustaz dia. Ya. Ya, ada agak dah. Patutlah eh. Ustaz boleh request tak? Ustaz cuba baca doa tu ustaz. Mau dengar saya kasi efek jap ya. Test, test. Okey. Allahumma rabb hadhihi ad-da'awati tamma was-salatil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadilah. والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته alhamdulillah akhirnya dapat dengar suara ustaz live eh. Selalu saya dengar ni. Oh ni Ustaz Ahmad Dari ni suara ni macam Ustaz Ahmad Dari ni. Ya yang benar eh. Jadi saudara dapat lihat eh. ini yang original datang datang ke studio hari ini Ini juga termasuk sedekah jariah ni. Nanti saya orang enggak ada lagi mungkin suara ni dapat berkomandang juga Ya benar saya. Suara ustaz berkomandang sentiasa ini kira Pala berterusan ya. Amin ya rab. Ya dan ustaz mungkin ucapan hari raya ucapan kepada yang sedang menonton umat Islam ini silakan Ya melalui uh, pertemuan ini saya mengambil kesempatan untuk mengucapkan minal aidin wal faizin wal maqbulin wa qulu amin wa antum bikhair selamat hari raya mohon maaf zahir dan batin dan raikanlah hari raya ini dengan penuh keimanan dan jangan kita terlalu ber, apa namanya berhura-hura sehingga kita melanggar apalagi sekarang ini tadi peraturan-peraturan wajib kita patuhi SOP-nya ya yeah. untuk kita menjaga keselamatan dan kebaikan kita semua berhari raya lah meng ikut aturan-aturan yang telah ditetapkan oleh Allah dan pastikan bulan Syawal bukan bulan untuk kita nak berpesta-pestaan tapi bulan Syawal adalah bulan penilaian yakni adakah ibadah kita Ramadan kemarin memberi kesan yang baik itu akan nampak kelihatan di bulan Syawal tersebut insya-Allah. Jadi, terima kasih Ustaz atas segala perkongsian ilmu. Kita pun dah tahu syawal tu syawal. adalah meningkat, eh peningkatan. Jadi, tingkatkanlah segala-galanya yang kita buat di Ramadan yeah. dan istiqamah sampai Ramadan akan datang insyaAllah. Dari KC, terima kasih pada yang berbahagia Ustaz Ahmad Dahari atas masa yang diluangkan untuk sama-sama uh, membantu mem uh, Masjid Al-Amin dan kita jumpa di lain kesempatan. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh.